Nampak tak? Syarhul kalimat. Okay, Ana cuba terangkan dulu apa itu yang dimaksudkan dengan an-nahtu kan? Okay. InsyaAllah. An-nahtu huwa ayyakhtasara kalimatai au akthar fa asbahat kalimah wahidah. Okay. An-nahtu. Dia kata ayyakhtasara, iaitu diringkaskan dua kalimah. Kalimatai, dua kalimah. Au akthar atau lebih banyak. Akthar tu dia punya masdar dia dinamakan sebagai isim tafdil, ya. Banyak. Okey, daripada wazan af'al. Okey, fa asbahat kalimah wahidah, dan kemudian dijadikan satu kalimat. Okey, faham tak? Dia maksudnya daripada dua kalimat ataupun lebih daripada dua, 3, 4, 5 dan sebagainya, dia nak jadikan satu kalimat saja. Itu an-nahtu. Kan? Contoh, daripada perkataan bismillah itu diringkaskan menjadi basmal. Okey, apa kaedah yang digunakan? Kaedah yang digunakan kat situ ialah an-nahtu. Okey? Ha, nanti insya-Allah ya, nantilah antum dah masuk universiti, dah masuk college, antum akan belajar bab an-nahtu ni insya-Allah taala. Okey, doalah banyak-banyak ya. Bila kita makin belajar tu insya-Allah Allah taala akan bagi sedikit-sedikit ilmu kat kita itulah insya-Allah. Okey. Ustaz, saya tak faham lah Ustaz An-Nahtu tu. Okey, siapa yang tak faham? Cuba angkat tangan. Saya. Okay, seorang. Saya tak faham. Okey. Ana bagi bahasa mudah lah dalam bahasa Melayu lah ya. Okey. Contoh. Ana ni dulu belajar dekat Indonesia. Okey, Ana dulu belajar dekat Indonesia ya. Bila Ana belajar dekat Indonesia, Ana lihatlah daripada sudut pandangan mata Ana yang lemah ni. Ana tengok. Allahumma salli alaihi wa sallam. Indonesia banyak menggunakan kata singkatan. Okey, an-nahtu ni dalam bahasa Melayunya ialah akronim. Ataupun lebih fahamnya insya-Allah singkatan. An-nahtu tu singkatan ataupun akronim. Dia singkatkan perkataan tu. Okey, dia daripada 2-3 perkataan dia jadi satu perkataan saja. Okey, Allahumma salli alaihi wa sallam. Jadi contohlah, sebab tu Ana kata tadi, macam Ana selalu pergi, Ana kan belajar kat Indonesia 3-4 tahun, 2-3 tahun. Kemudian, Ana lihat negara mereka ini, kebanyakan mereka menggunakan, apa, Allah SWT, banyak menggunakan, Allah SWT, banyak menggunakan ringkasan ataupun singkatan-singkatan. Contoh, Ana tengok, diorang masa Ana datang tu, diorang cakap Japri. Okay, Japri ya, bukan Jamsari. Okay, Japri. Okay, Allah SWT. Dia menggunakan japri. Dia cakap, apa ke benda pula japri ni? Ha? Japri tu, dia ialah singkatan. Kalau dalam bahasa Arab, kita namakan sebagai an-nahtu. Okay? Japri ni, jaringan peribadi. Jaringan peribadi. Iaitu, kalau macam kita bahasa mudahnya, kita nak faham bahasa modennya, PM lah. Okay, PM aku. Tapi kalau dekat orang Indonesia, anda lihat mereka menggunakan japri. Ha, maksud japri tu, PM aku. Ataupun, dia punya singkat, dia daripada singkatan perkataan jaringan peribadi. Maaf, daripada perkataan jaringan peribadi. Ada lagi, pernah dengar tak perkataan baper Indonesia? Pernah. Pernah tak dengar baper? Kan ni baper lah orang Indonesia lah kan, kalau tengok-tengok cerita Indonesia. Ada tak pernah dengar? Tak. Tak pernah. Tak pernah dengar. Tak minat sinetron. Subhanallah. Hebat. Okey, baper tu kalau kita tengok orang ini, ini Indonesia lah sebab Ana pun alumni daripada universitas kat sana kan. Jadi, Ana tengok dia guna baper. Baper tu ialah mereka maksudkan dengan membawa perasaan. Baper. Ba tu bawa perperasaan. Okey. Pernah dengar perkataan mantul? Pernah. Okey, pernah dengar daripada mana mantul tu? Pernah dengar daripada mana mantul? Mantul tu macam terbaik lah. Mantap betul lah. Ya, hebat entah. Okey, mantul tu sebenarnya dia adalah singkatan daripada perkataan atau kalimah mantap betul. Itu pun sebenarnya anda tengok di kepada lebih kepada bahasa Indonesia lah ya. Anda pun tak pandai sangat buat bahasa ni. Kena tanya orang yang lagi mahir lah. Okay, mantul tu mantap betul. Begitulah. Kalau contoh dalam bahasa Melayu, apa yang kita tengok? Contoh Kementerian Kesihatan Malaysia.
Okey, dinamakan sebagai KKM. Itu sebenarnya dia menggunakan kaedah An-Nahtu. An-Nahtu tu akronim atau singkatan. Okey, nanti insya-Allah antum dah besar nanti dah masuk universiti, kolej dan sebagainya, insya-Allah antum akan lebih belajar lagi bab seni An-Nahtu ni insya-Allah. Ada apa-apa soalan yang berkaitan dengan An-Nahtu? Okey, dah faham dah. Faham ya? Itu saja. Jadi kalau dalam bahasa Arab, ni kita nak cerita dalam bahasa Arab pula. Tadi anda nak bagi antum mudah faham saja, alhamdulillah lah. InsyaAllah. Okey, dengan izin Allah. Jadi, nak katanya dekat sini, contoh dalam bahasa Arab. Kalau kita kata, dia kan sebenarnya daripada Bismillah. Perkataan Bismillah. So, dia ringkaskan, dia jadi, bila dia jadikan perkataan itu kepada An-Nahtu ataupun dia gunakan kaedah An-Nahtu, dia tak sebut Bismillah, dia sebut Basmalah. Ataupun Basmal. Okey, faham? Nampak? Dia kata contoh yang lain. Nahwi tu maksudnya contoh. La hawla wa la quwata illa billah. Diringkaskan menjadi satu sahaja. Iaitu menggunakan kaedah An-Nahtu. Hawqala. Nampak? Kalau contoh Alhamdulillah. Alhamdulillah, orang sebut Hamdala. Okey. Pernah dengar La ilaha illallah? La ilaha illallah, kalau kita selalu sebut, kita sebutkan apa perkataan dia? Tahlil. Tahlil. Ha, itu semua ialah menggunakan kaedah An-Nahtu. Dia ringkaskan supaya tak ada lah orang nak kata apa Allah SWT Muhammad, dia nak mengatakan panjang-panjang tu. Jom ucapkanlah haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Boleh, tak ada masalah. Cuma bila ada ringkasan tu lebih mudah. Hawqalah. Jom sebutkan lafaz hawqalah. Perbanyakkan hawqalah. Again, macam itulah. Itu sebenarnya dia lebih mudah lah. Lebih mudah untuk kita gunakan. Dan kalau kita nak dakwah pun, kita guna bahasa yang singkat-singkat macam ni, orang lebih dekat dengan kita, lebih mudah kan, daripada guna bahasa panjang-panjang, orang tak faham. Macam itulah. Tapi wallahu ta'ala alam. Okay, kalau sikitlah perkongsian antara orang yang terawal lah yang menggunakan kaedah An-Nahtu ni ataupun memperkenalkan kaedah An-Nahtu ini ialah Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Beliau menukilkan dalam kitab beliau Kamus Mu'ajam Mu'ajam Kitabul Kitabul Ain. Nanti insyaAllah atau cubalah cari kitab dia tu, Mu'ajam dia tu, kamus dia tu, insyaAllah anda akan dapatlah istilah An-Nahtu ni. Tapi bahasa mudah dia, An-Nahtu ni ialah akronim ataupun singkatan. Okey, baru bab An-Nahtu ni, subhanallah.